I tanya you kan, you pergi mana? I pergi pasar. Kalau nak tunggu you yang pergi, anak I kena I kebuluhlah tak makan. Salah kau tanya ni. Yang you nak marah-marah ni kenapa? I tak marah. I explain je. I'm the one who should be asking you. You pergi mana semalam? I dah cakap dengan you kan, I pergi kerja. Kerja? 24 jam kerja? Driver je pun. Hey! You kenapa? Hina-hina kerja I? You asked for this. I nak jumpa Qaseh. Well, I'm here. Mawa? Mawa, Fatia datang ni. Fatia nak tengok Mawa. Mawa? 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 Mawa jangan macam ni, Mawa. Mawa ni Fatia. Fatia, Mawa ingat lagi tak? Mawa! Ya. Ini jaga-jaga. Jaga-jaga. Pak Gadi! Pak Gadi, macam mana Pak Gadi? Jumpa tak Mawa? Ya, apa kata kita call Jafiq? Suruh dia orang tolong kita. Tak payah! Menyusahkan orang aja. Hampa dua ni memang ketegak. Tak dengar cakap aku. Sorry lah Pak Gadi. Patut sekarang ni macam mana? Kita apa pecah? Hang, pergi belah sana. Hang, pergi belah sana. Aku pergi sini. Pak Gadi, kita kena berpecah ke? Ya.